Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mencemarduli berangkat ke konsert Payung Mahkota di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC malam tadi. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Ketibaan pasangan diraja disambut timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo. Bertemakan Raja dan Rakyat Berpisah Tiada, konsert tersebut membuka tirai dengan persembahan bagpipe dari Sri Damesh Pipe Band yang merupakan juara kejohanan pipe band dunia di Scotland baru-baru ini. Konsert Payung Mahkota bersempena istiadat pertabalan yang di-Pertuan Agong ke-16. 23 buah lagu dipersembahkan oleh 10 penyanyi tanah air antaranya Datuk Jamal Abdillah, JJ, Azharina Azhar, Jacqueline Victor, Hafiz Suib, Dr. Suwin C serta Zahra Zamri. Seramai 56 pemuzik orkestra RTM pimpinan Datuk Muzani Ismail terlibat dalam persembahan yang berlangsung hampir 2 jam itu yang turut disiarkan secara langsung di TV Sabah. Sewaktu lagu bertajuk Azizah dinyanyikan oleh Musli Ramli, dua Azizah iaitu Tunku Azizah dan Datuk Seri Dr. Wan Azizah tersenyum manis mendengar dendangannya. Sultan Abdullah dan Tunku Azizah berangkat pulang kira-kira pukul 11.10 malam.